pagi. Hari ini hari Jumaat 10.30 pagi. Sekarang saya dari Kuala Lumpur menuju ke Kuantan. Ada kerja di sana. So saya rasa kalau habis kerja lebih kurang pukul 4, saya akan berkemping di Pahang lah. So kali ini saya pilih satu campsite dekat Gambang. Nama campsite itu adalah Sungai Pandan Waterfall. Harap malam ni saya solo camping di sana akan memberi saya satu pengalaman yang baru. Kali ini saya akan ambil video juga untuk berkongsi pada anda semua. Harap kawan-kawan boleh suka saya punya video. Sila subscribe, share and like. Terima kasih. Let's go. Halo. Sungai Pandan Waterfall. Waterfall ni memang cantik, nyaman, sejuk. Saya suka sini. Tadi selepas kerja saya beritahu kawan saya dekat Kuantan bahawa saya akan bercamping, solo camping di sini. Mereka terkejut. Mereka tak tahu tempat ini. So mungkinlah esok mereka akan cari saya sama-sama lawat tempat sini. Memang cantik di sini. Memang best tempat ini. Saya suka. Harap sama-sama kita jaga kebersihan di sini, jaga kawasan sini lebih elok lagi, untuk menarik ramai pelancong di sini, bangunkan pelancongan di sini. Tempat ini memang saya recommend. Memang syok. Best.
Hujan lebat sekarang. Air dari bukit atas sana mengalir masuk ke kemah saya. Dah basah semua. Satu pengalaman baru untuk saya berkhemah semasa hujan. Selamat pagi. Walaupun semalam hujan lebat, tapi saya punya khemah masih okey lagi. Semalam memang satu pengalaman yang baru bagi saya. Tempat ini memang cantik, sungguh cantik. Saya akan datang lagi sekali. Enjoy the view.